Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullah. Ila hadratin Nabi Mustafa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wal 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu Muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli salatan kamilah وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقاد وتنفرج به القراب وتضى به الحوائج وتناله به رغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بيد كل معلوم لك. Allahumma ahlina bil ilmi wa zaina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina bi ma'rifati ilmi wa nawwir qulubana kama nawarta samsa wal qamar wa sahhil lana abwaaba min fadlik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya wad din. Wassalatu wassalamu Muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahi masyaallah la yasukul khaira ilallah. Bismillahi masyaallah la yasrifu su'a ilallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati ilallah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwata illa billah. Yang berbahagia tuan pengerusi Surau Parit Lintang serta semua barisan ahli jawatan kuasanya. Yang dihormati tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan guru, tuan-tuan haji, tuan-tuan. Umumnya tadi kan, hadirin yang dikasihi lagi dirahmati Allah sekalian. Apa khabar semua? Kape, alhamdulillah, rindu dengan suara tuan-tuan. Lebih 6 bulan juga ya. Alhamdulillah, terlebih dahulu marilah kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah muliakan pada kita akan nikmat yang tidak terhitung, yang tak terbilang.
Sebagaimana dinyatakan di dalam Al-Quran surah An-Nahl ayat 18, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Semoga nikmat yang Allah Ta'ala yang tak terhitung yang diberikan kepada kita, mudah-mudahan kita dapat gunakan, manfaatkan pada jalan yang diradai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan alhamdulillah pada malam yang berbahagia ini, diam tak diam kita berada pada 29 Rabiul Awal, ya, 1443 Hijriah. Banyakkanlah kita berdoa dan berharap penuh, semoga sepanjang hidup kita di dunia ini, sakit-baki umur yang ada ini, dan sekiranya kita mati nanti dalam keadaan beriman dan bertakwa dengan sebenar-benarnya. Dan alhamdulillah kita dapat solat padu maghrib berjemaah. Sementara kita menanti waktu isyak, kita duduk sebentar di dalam majlis ilmu. Dan mudah-mudahan malam ini kita diberi kekuatan dapat qiyamul lail. Dan mudah-mudahan esok pagi kita berazam, mudah-mudahan dapat solat pada subuh berjemaah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, dan kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana kita diberi nikmat sehat, diberi nikmat masa lapang. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menyatakan di dalam hadisnya, nikmatani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhatu wal farahu. Dua nikmat yang kebanyakan manusia suka mensia-siakan. Ya, akan datang umatku suka mensia-siakan dua perkara ini, iaitu nikmat sehat dan nikmat masa lapang. Dan kita masih lagi di dalam menghadapi pandemik COVID-19. Ya, belum berakhir lagi. Ya, banyakkanlah kita berdoa, berharap penuh, berusaha semoga wabak ini lenyap di muka bumi ini. Dan saya percaya tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, ada di antara saudara-saudara kita yang telah pergi buat selama-lamanya. Ya, telah kembali ke alam barzakh. Di antaranya disebabkan menghadapi penyakit COVID ini. Ya, dalam satu pejabat saya pun ada. Ya, kita doakan supaya mereka semua, ya, roh mereka ditempatkan orang-orang yang beriman dan sentiasa dicucuri rahmat. Begitu juga bagi saudara-saudara kita yang sedang menghadapi kesakitan sekarang ini, semoga diberi kesembuhan. Tuan-tuan, apabila kita diuji oleh Allah Ta'ala sakit, sehat tu ujian juga, ya. Banyak orang yang gagal diuji sihat, ya. Sakit itu juga merupakan ujian. Sebab itu sabar dengan syukur ini seiring. Ya, ibaratnya kapal, sayap kanan sayap kiri lah. Ya, sabar dan syukur ini adalah seiring. Ibarat au dengan tebing. Ya, yang mana apabila kita ditimpa musibah, kita kena sabar. Apabila kita diberi nikmat sedikit atau banyak, kena bersyukur. Contohnya apabila kita diuji sakit, ya, rupa-rupanya ada keuntungan. Kerana satu masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menziarahi seorang sahabatnya yang bernama Salman Al-Farsi. Ketika itu Salman Al-Farsi sedang sakit, Rasulullah ziarah. Ya, Rasulullah ziarah. Lalu Rasulullah berkata kepada Salman, "Inna laka fi majja'ika salasun hisal." Untukmu dalam sakitmu ini ada 3 keuntungan. Jadi kalau kita sakit ni rupanya ada 3 keuntungan. Rokok no keuntungan tu. Ya. Pertamanya apa keuntungannya? Kata Rasulullah kepada Salman, "Awwaluha tazkiratun min rabbik." Dengan sakit memberi memberi peringatan kita dari Tuhan. Semakin kita ingat kepada Tuhan, semakin kita ingat kepada mati, tuan-tuan. Ya. Saya masa COVID ini, ya, berapa bulan COVID tu, pejabat saya 2 kali ditutup lah. Kerana di antara ahli pejabat tu ada yang terkena COVID lah. Saya termasuk pakai gelang juga 2 kali. Oh, baru pakai gelang aja ujiannya macam-macam. Ingat mati. Sebelum macam panjang je umur, sifat sekali pun jadi 5 kali 10 kali kan. Lagi kawannya, ya Allah. Ni pejabat kali pula ni sampai 8 hari bulan.
kita doakanlah. Jadi antaranya termasuklah Ustaz Haji Kasbul, Encik Jamil, berapa yang sekarang ini diuji dengan COVID ya. Mudah-mudahan diberi, kita doakan ya, semoga diberi kesembuhan tuan-tuan. Rupa-rupanya sakit ini bertambah kita mengingatkan kepada Allah, mengingat kita kepada kematian. Ya, yang keduanya tuan-tuan, wasani tamhisun wa kafaratun lima salafa min zunubik. Dan sakit itu juga adalah menjadi sebagai membersihkan dan sebagai penebus dosa-dosa yang lalu, terutamanya dosa-dosa yang kecil. Kalau dosa yang besar hendaklah dengan taubatan nasuha. Kalau kita sakit, kita redha, kita sabar, rupa-rupanya sakit itu menghapuskan dosa. Sebab itu dalam kitab Hayatul Qulub dan beberapa kitab lagi, yang mana daripada Abu Umamah Al-Bahili diceritakan apabila orang tu sakit, Allah Ta'ala perintahkan 4 malaikat untuk menjalankan tugas. Lagi-lagi naik sakitnya nemen, setino orang mari, rong tino orang mari, sebulan orang mari, Allah Ta'ala perintahkan 4 malaikat. Dia tak sebut nama malaikatnya tu, tak apalah. Yang penting malaikat yang pertama Allah Ta'ala perintahkan, wahai malaikat, kau pergi kepada hamba-Ku itu yang sedang sakit, kamu tariklah selera makannya. Ya, orang sakit lalu makan roti canai 2 keping saja je, lagi percuma, lagi sedap. Kuah kari kambing pula ya. Tapi kalau sakit, bawa anggur tak ada biji ke, bawa nasi hujan panas ke, kita tengok je tak lalu nak makan. Biasanya begitulah ya. Yang kedua, dia tak senang lagi. Allah Ta'ala perintahkan, wahai malaikat yang kedua, kamu pergi hamba-Ku yang sedang sakit itu, tarik akan kecantikannya. Masa sihat, ya Allah, pipinya gebu, dagingnya banyak, kunyur-kunyur pipinya. Tapi kalau orang tu sakit, biasanya tak lalu makan, makin kurus, ya. Tinggal kadang-kadang kulit dengan tulang. Termasuklah yang cakap ni diuji, baru 2 bulan kena gawat. Hari ni alhamdulillah boleh jalan selalu, pakai tongkat 2, tongkat 1. Turun 9 kilo, alhamdulillah. Mudah-mudahan ia bertak seurus itu sehatlah tuan-tuan ya. Yang ketiganya, ditarik akan selera makannya ya. Makannya ditarik kecantikannya. Yang ketiganya tak senang lagi, tarik akan kekuatannya. Termasuklah rezekinya. Wah, masa sehat, dengar sawit pula sekilo 90 sen pula. Tadi saya pergi sempat lagi. Nampak dekat dinding tampal 90 sen sekilo. Bermakna 1 tan 900. Ni ada 10 tan 9,000. Wah, suruh ngira duit ni memang senang, suka. Kadang-kadang duit imam pun dikira. Pelik betul orang ni Imam 850 naik pagi lagi. Siapa kira tu dia kira. Tapi orang sini lah tuan-tuan. Ya, kalau kita sihat tuan-tuan, semerkep pergi kebun. Wah, sehat. Sawitnya 40 kaki. Wah, dirikan sabit aluminium tu. Wah, semangatlah ya. Tarik itu boleh bangun aja ya. Kadang-kadang dah nampak duit aja ya. Merah-merah tu dah dapat duit. Kadang-kadang nak baca bismillah pun kelalaian. Termasuklah cakap ni dah dapat duit aja. Sebab tu apabila jalan kita nak mendekatkan diri pada Allah, senang kita apabila kita berhadapan dengan makhluk, jangan lupakan Allah. Apa sawit makhluk, naik motor makhluk, makan makhluk, jangan lupakan Allah. Setidak-tidaknya mulakanlah bismillah ya. Nak sabit-sabit tu bismillahirrahmanirrahim, dapat pahala lagi. Sekali jatuh kelebuk. Alah cili air. Punya peti susah kek sempit ngono nyelit, wahai kok tiba kok cuwilik koyo ngene ora pok tenan. Ngeluh. Bukan tuan-tuan semua jempol ya. Tengok, alhamdulillah, kecil besar syukur. Time sehat. Tapi kalau dia kena gawat tuan-tuan, bukan nak jalan, bukan nak tak apa, nak angkat sabit, nak jalan di kebun pun terbelegok sikit pun dah tak boleh. Orang ambil uduk tu kena air pun sakit tak je. Yang dah kena rasa lah tuan-tuan. Dah habis kekuatannya tak ada. Tak senang lagi. Allah Ta'ala perintahkan malaikat yang keempat, wahai malaikat, bagi hamba-Ku yang sedang sakit tu, ambillah dosanya dan aku ampunkan dosa-dosanya.
Jadi orang yang sakit itu pun ikhtiar. Yo lungo klinik, yo lungo hospital pakar, yo lungo sinse, ya semacam-macam ikhtiar. Yo sedekah ya digandakan, yo sembahyang tahajud doa yo rali riren. Alhamdulillah kok gaute mari. Kombeti mari. Ya alhamdulillah dengan keizinan Allah. Allah Ta'ala perintahkan, wahai malaikat pertama, pulangkan semula selera makan. Dah sehat. Pula 2 dos pula boleh ngetek. Roti kosong 3 keping. Wah dah tak double lah. 3 keping terus. Selera makan ya. Lepas tu daripada tak ada daging, dah kurus, sehat semula. Handsome semula. Daripada dah tak boleh kuat kerja semula. 3-3 pulangkan. Tapi yang dosa itu Allah Ta'ala tak perintahkan. Dia dah sehat, pulangkan dosanya. Tak. Ya. Tapi mudah-mudahan tanda-tanda orang sakitnya itu sebagai penghapus dosa. Selepas dia baik daripada sakit, dia bertambah baik akan amalannya. Itu di antara tanda-tanda lah. Hakikatnya Allah Ta'ala yang mengetahui. Yang mana dosanya itu, sakitnya itu sebagai menjadi pengampunan dosa bagi dirinya. Jangan lepas sakit kok nak sembahyang berjemaah, wis mari kok kelalen pula berjemaah. Janganlah jauhkan. Tapi bukan orang sini. Ini orang Kutub Utara yang tak ada orang lah tuan-tuan ya. Yang kedua, itu keuntungannya sebagai penghapus dosa. Yang ketiga, orang yang sakit itu keuntungannya apa? Kata Rasulullah pada Salman Al-Farsi dan kita semua, wasalisun inna du'ai mubtali mustajabun fada'ullahu mastata'. Rupa-rupanya keuntungan doa orang sakit itu mustajab. Kerana ini berdoalah pada Allah sekuat-kuatnya. Ya. Di antara doa yang mustajab ni doa orang sakit. Selalu kita pergi ziarah orang sakit, kita doakan kan. Jangan ngedeni. Bagi semangat. Konco aku loro koyo kowe kuwi lah. Rong dino kentong. Dia juga macam tu. Ini ngedeni jangan macam tu. Bagilah semangat. Yo alhamdulillah yang sabar ni dugaan kita. Wong sakitnya sehatnya lebih banyak daripada sakitnya. Ya saya doakan semoga cepat sembuh biasa gitu kan. Dan kita tak salah. Ya, sebelum ni kau doakan aku juga. Aku ni pun tak sehat juga, doakan saya ya semoga saya sehat. Saya ni ingin sangat nak pergi haji tapi kau tak dipanggil-panggil. Ni macam dah boleh, doakan saya ya. Itu doa orang sakit tu. Di antara doa orang sakit tu doa yang dimustajabkan oleh Allah. Lagi-lagi kalau kita menjaga orang tua yang sedang sakit, ibu bapa kita, ya Allah, begitu besar ganjaran ya. Doa ibu bapa, lagi-lagi doa ibu bapa tu mustajab. Lepas tu dalam keadaan sakit waktu, ya Allah, begitu besar ganjarannya tuan-tuan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, itu sebagai mukadimahnya lah. Pada malam ini tuan-tuan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, kita sama-sama nak membicarakan mengulang kaji, iaitu 4 perkara kalau diberi, beruntunglah seseorang itu di dunia dan di alam akhirat. Sekiranya seseorang itu diberi 4 perkara ini, beruntunglah seseorang itu beruntung di dunia dan di alam akhirat. Dalam hadis Nabi SAW dari Sa'id bin Qurtadah, bahawa Rasulullah SAW telah bersabda, arba'um man u'tiyahunna faqad u'tiya khairad dunya wal akhirah, lisanun zakirun wa qalbun syakirun wa badanun sabirun wa zaujatun mu'minatun salihatun. Ya. 4 macam siapa yang diberinya berarti telah diberi keuntungan dunia dan akhirat. Apa yang diberi tu? Sawah itu okey. Itu ke? Tidak. Yang pertama, lisanun zakirun, iaitu lidah yang selalu berzikir. Untung. Yang kedua, wa qalbun syakirun, hati yang selalu bersyukur pada Allah. Wa badanun sabirun, iaitu badan yang sabar. Wa zaujatun mu'minatun salihatun, dan isteri mukminat yang salihah. 4 perkara tadi tu ya. Pertama, lidah yang selalu berzikir, hati yang bersyukur, badan yang sabar, mendapat isteri yang
solehah. Saya sentuh dulu lisanun zakirun. Ya, mudah-mudahan tuan-tuan lidah kita ini ringan untuk berzikir. Hati kita mudah nak berzikir dan anggota badan kita yang lain pun mudah berzikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kalau kita solat berjemaah, kita selalu aminkan doa yang diajarkan oleh Rasulullah. Walaupun pendek, tapi kadang-kadang kelalaian nak ngelakoni. Tapi kalau berjemaah biasa imam baca, kita aminkan saja ya. Doa yang diajarkan oleh Rasulullah kepada Muaz bin Jabal. Lepas solat, Rasulullah pegang Muaz, "Wahai Muaz, aku sayang kamu kerana Allah. Setiap kali lepas solat, bacalah doa ini." Ya, kita tak mampu nak buat kebaikan, kita tak mampu nak meninggalkan perkara yang dilarang oleh Allah, melainkan dengan pertolongan Allah. Kita dapat pergi surah ini pun dengan pertolongan Allah. Apa doanya? Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni, ya Allah, ya Tuanku, kita mohon tolonglah aku supaya sentiasa ingat pada Allah, zikir pada Allah, dan sentiasa bersyukur pada Allah. Dan tolonglah aku supaya sentiasa memperbaiki amal ibadah kita kerana Allah. Banyakkan baca doa tu, insya-Allah. Sebab itu tuan-tuan, saya teringat kata guru saya, dan mungkin dekat sini pun ada menyampaikan ilmunya, ya, Datuk Haji Kiai Suhaili Solihin. Ya, saya teringat ketika di penyampaian ilmunya di Masjid Seri Melong, ada 3 suara yang disukai oleh Allah dalam hadis ni, ya. Ada satu hadis dia menyatakan ada 3 suara yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa 3 suara tu? Ya. Qala an-nabiy Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, salasatun aswati yuhibbullah, sautun dik, sautul ladzi yaqra'ul Qur'an, wa sautul ladzi yastaghfiru bil ashar. Ya. Ada 3 suara yang disukai oleh Allah. Pertamanya apa? Sautun dik. Sautun dik ni suara apa? Suara haiwan. Dikun, suara jago keluruk. Jago ya? Ayam betina keluruk apa? Wah, aku suara mulu ayam memang. Kata-kata kami orang keluruk waktu kau yang jago ya. Wah. Nek Melayu, suara ayam jantan berkokok. Nah, gitu-gitu. Dikiaskan juga suara-suara binatang yang lain. Contohnya suara kodok. Kodok ni suaranya macam-macam. Ada yang betul aja, right, kan? Ya. Tak tahulah kata Parit Lintang, mungkin salah aja, wrong. Kan bunyinya gitu, wrong kan? Ataupun suara jangkrik, suara jangkrik. Dikiaskan juga. Rupa-rupanya haiwan-haiwan ni termasuk makhluk-makhluk Allah hidup, termasuk tumbuh-tumbuhan ni pun berzikir. Ya, sebab itu tuan-tuan, apatah lagi kita menjadi makhluk Allah yang istimewa. Ya, malulah kalau kita tak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau dengar yang berkokok tuan-tuan, jangan mengeluh. Ni pukul 3:30 pagi ni musim hujan pula. Ya. Oh, pagi-pagi kalau hujan tuan-tuan, gesengnya seng kilang kai. Tiba ni cilik kelinting gitu ya. 3:30 pagi pula tu. Tangan perempuannya pun tiba-tiba kok agak dada kita. Oh, memang betul. Tiba-tiba dengar ayam kokok pula. Kokok. Ni ya. Jangan mengeluh. Ayamnya sopo, ki kok pokok papat keluruk. Aku ya orang belo ayam. Iki orang ki mungkin ayam tonggo ni ki yang. Wis lah ndek belo, lokek pula kui. Nengok dah mula dah. Beli ayam hari raya pun tak pernah satu pinggan ayam ungkep tak pernah nak kasih. Sop ayam lagi tak pernah sampai dengan kita yang ya. Yang sampai tembleknya je tu. Asal pagi basuh dekat anjung. Asal pagi basuh dekat motor, tempat duduk motor. Ini pula pukul 3 tengah tidur pun dia kacau.
Siap kau, besok aku beri puradan. Jangan. Kalau kita dengar ayam berkokok, kita berdoa. Sebab dalam hadis Nabi SAW, hadis sahih riwayat Al-Bukhari 3058, an Abi Hurairah radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Idza sami'tum siyahadikatin fas'alallahu min fadlihi fa innaha ra'at malaka." Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jika kalian mendengar suara kokok ayam, maka mohonlah kepada Allah dengan kurniaannya." Bacalah doa yang pendek tu, macam doa keluar masjid. Surau Allahumma inni as'aluka min fadlik. Ya, dengar ayam kokok. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Ya Allah, yang aku kurniakanlah kebaikan. Ya, minta kebaikan. Tapi kalau sebaliknya tuan-tuan, dengar anjing menyalak, serigala menyalak, ataupun suara kedai, kita minta mohon perlindungan. Kalau haiwan dia berkokok, kenapa? Dalam hadis nyata dinyatakan dia nampak melihat malaikat turun membawa rahmat. Tapi kalau anjing kedai, dia nampak syaitan lari lintang pukang. Terutamanya apabila kedengaran azan dikumandangkan. Sebab itu tuan-tuan hadirin hadirat, kata guru saya, wabak penyakit ini, COVID ini, di antara penyebarannya melalui angin. Betul? Sebab tu disuruh pakai pelitup mulut, menjaga penjarakan. Itu usaha kita. Nak pergi surau ke apa, kena ada kluster surau, dah tak berani pergi surau. Janganlah. Kita berusaha. SOP kita jaga. Selebihnya kita tawakal kepada Allah. Jangan tawakal pada mas tu jadi kita tawakal kita hanya kepada Allah. Jadi dia melalui udara. Jadi dengan suara-suara haiwan ni, kata guru saya, suara-suara haiwan yang berkumandang dengan dua suara tadi nanti yang saya akan sebut, itu di antara perkara-perkara yang dapat menangkis wabak. Di antara yang dapat menangkis wabak, dengan kumandangan azan, dengan bacaan Al-Quran, zikir-zikir dan sebagainya. Okey. Jadi tuan-tuan, yang keduanya, suara yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala yang kedua dalam hadis ni tuan-tuan, ya. Allazi wa sautul ladzina yaqra'ul Quran, iaitu suara orang yang membaca Al-Quran. Suara yang disukai oleh Allah adalah suara orang yang membaca Al-Quran. Lagi-lagi masa PKP yang lepas, ya. Mudah-mudahan kita dah rajin baca Quran. Ini pun kita rajin baca Quran. Mudah-mudahan kalau boleh setiap lepas solat satu makro. Jadilah. Satu makro ni satu ain lah. Ya. Satu ain. Satu juzuk ada berapa ain? Ada berapa ain? Lebih kurang 8 Satu muka ada berapa baris? Bosak sorak kira baris. Tak kira teman baca pun dah alhamdulillah kira baris barang. Dia ada lebih kurang 15 baris. Satu baris itu ada berapa kalimah? Biasanya 8 kalimah hingga 15 kalimah. Satu waktu dapat satu makro, okeylah, ya, alhamdulillah. Sedangkan hadirin hadiratnya dirahmati Allah, dalam hadis Nabi SAW daripada Ummul Mukminin Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, an-nazaru ilal ka'bati ibadah, wan nazara ila wajhi walidaini ibadah, wan nazaru fi kitabillahi ibadah. Kata Rasulullah, pandang Kaabah ibadah, pandang wajah ibu bapa ibadah, dapat pahala. Pandang ibu bapa dapat pahala. Saya dah tak ada bapa, ya. Kalau ada lagi, tengoklah, pandang puas-puas dengan penuh kasih sayang. Tapi anak kita pandang makwa lagi suka, pandang gepeng lagi suka, pandang mak ayah nak beli top up aja baru pandang. Ya. Pandang Quran dapat ibadah. Tapi ada peningkatan lah. Jangan daripada umur 7 tahun sampai 47 tahun tengok Quran dah. Kau tengok aja, pandang dah dapat ibadah kok. Ya, jangan gitu. Kalau dah pandang dapat pahala, lagi kalau dibaca, difahami, dihayati, dijadikan panduan hidup, lagilah berganda.
Ustaz, aku ki orang pandai baca Quran, dedel tenan, dedel ya. Oh, wis belajar karo imame, guru Quran. Wis ora entuk-entuk lho, Ustaz. Nah, tapi kena belajar. Jangan malu. Wah, saya dulu tuan-tuan, saya terus terang aja, bloko aja lah. Saya dulu ngaji tak pernah diam, nangis aja. Bapak Imam garang. Masuk guni biasa tuan-tuan. Guni kayak guni kebing kayak. Kan biyen dia sale kokone dicongkel ngono, ngumpah congkel sak baku 50 sen. Ngopek 1020 ringgit. Nah, saya nak tunang tu dak duit ngupah ngopek. Ya Allah. Ini masuk TV ke apa ni? Tak adalah. Ini ya kalau kau ya masuk tau. Nah, dululah ya tuan-tuan. Nah, dulu saya ingatlah. Tapi alhamdulillah walaupun dimarah, maksud tu marah betul kan abah. Tapi dah ayahnya tak ada tua-tuanya, alhamdulillah. Ayahnya buat demikian, setidak-tidaknya kenallah huruf. Bolehlah baca Al-Quran. Saya ingat lagi. Dulu lidah saya ni tak berapa cetok. Pagi-pagi ayah saya ambil daun nanas. Masa tu MB tu tak ada lagi. Nanas madu tak ada, nanas merah tak ada. Nanas merah kan dia tak ada duri tepi tau. Dikeruk lidahnya pagi biar tipis, saking wong biyen tuan-tuan. Kon belajar Quran. Jadi kalau tak tahu tuan-tuan belajar terangkat-angkat baca, dapat 2 pahala. Satu pahala usaha, satu lagi pahala membaca Al-Quran. Kalau tuan-tuan tak boleh baca Quran, tak pandai di samping belajar, bacalah surah-surah lazim. Umul kitab suratul Fatihah ayat Quran tak? Ayat Quran takkan suratul Fatihah tak hafal. Macam mana sembahyangnya? Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas jangan pandang rendah. Sebab dalam hadis Nabi SAW, kalau boleh satu hari satu malam ni jangan kurang baca 10 kali suratul Ikhlas. Ya, tapi jangan pula Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Ikhlas, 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 suratul Ikhlas. Nah, dah habis. Ya bukan gitu. Ia baca daripada awal sampai habis dengan tartil. 10 kali boleh. Kalau lebih boleh? Ya boleh. Ya, kerana apa? Dalam hadis Nabi, dalam hadis yang sahih daripada Muaz bin Anas bin Juhani radhiyallahu an, ia berkata Rasulullah telah bersabda, "Man qara'a qul huwallahu ahad hatta yahtimaha asran marati banallahu lahu qasran fil jannah." Sesiapa yang membaca qul huwallahu ahad sebanyak 10 kali, maka akan dibangunkan baginya rumah di dalam surga. Riwayat Ahmad bilangan 437. Dibangunkan rumah dalam surga. Dalam masuk surga, ya Allah, nikmatnya tak terjangkau di hati kita, pikiran kita. Tak pernah terdengar, terlintas di telinga kita, melainkan kita dapat perhabaran daripada Al-Quran dan Al-Hadis. Rumah dekat surga tak sama rumah dekat dunia. Tuan-tuan, banyak kali baca, lagilah banyak rumah besok dekat surga. Banyak lagi lah amalan yang dibina rumah, lebih kurang ada 10 amalan. Nak cerita tu akan datanglah next month ke next year ke. Ya, di antaranya baca suratul Ikhlas. Tapi baca betul-betul lah, jangan bismillahirrahmanirrahim. Kufuwan ahad ujungnya ya betul. Bacalah satu-satu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Agak-agak berapa minit ni? 10 kali. Paling suwi pun 2 minit lah namanya. 10 kali itu dalam 2 minit. Kadang-kadang orang sempet loh. Bukan tuan-tuan, saya ngomong gitu loh. Tapi nek bocor gepeng. Wis. Agak-agak kita baca handphone ni 1 hari 24 jam, lebih tak 2 minit? Lebih tak 2 minit? Oh, lebih. Lagi masa PKP anak saya, masa PKP 5, sebelum PKP 5 anaknya, masa PKP 5. Tengok tak tambah-tambah lagi. Kata kau tak tambah ya, abang kalau nak tambah ya tambah kilangnya. Lepas tu kalau nak cari bang, 3 terus. Yo, lingat-lingut takut tu. Tuan-tuan hadirin hadirat, ya Allah. Kadang-kadang ngapal Qurannya setengah jam. Kan anak saya tapi lah tuan-tuan. Sing lebih kok main gepeng, main game. Dewean tapi so ngomong karo koncone. Pernah tuan-tuan? Kawannya tu dekat Johor Bahru, kawannya dekat Melaka.
Kok iso ngomong ning kene? Sing pelik iki. Sana-sana belakang ada musuh, tembak. Ki ngomong karo sapa? Rupane maike ben kok teng koyo ngono. Tekan kok tulung ngomong, ya Allah. Astagfirullah. Ya. Tapi nak baca surat Al-Ikhlas 10 kali kok kadang-kadang susah, teman-teman. Ya. Kalau dekat dunia ni kan ada 4 perkara bawa kebahagiaan. Betul. Lagi-lagi dalam surga. Pertama, arba'um minas sa'adah al-mar'atu solehah, macam hadis tadi tu, isteri yang solehah. Nombor 2, wal maskanu wasi', rumah yang luas, bawa kebahagiaan. Bayangkan kalau rumahnya kecil, lepas tu komproh pula, dia punya tuala sangkut sana, spender sangkut sini, apa lagi? Macam-macam lah. Tak terjaga, kita balik nyawik penat-penat, balik rumah nak rehat, ya Allah, nak baring pun tak selera tengok. Pening tak? Pening boleh kita. Yang ketiga, wal markarbu hanik, kendaan yang selesa, bawa kebahagiaan. Jiran yang baik pun bawa kebahagiaan. Sebab itu kata pepatah orang Jawa, ni pasapah orang Jawa lah. Usah ni cakap Jawa je, cuba cakap bahasa Bugis. Nah, cakap tak pandai pula. Kalau pasapah orang Jawa, orang laki ni suami kada 5 ngak. Macam Datuk Badi Desa cakap tu. Betul juga. 5 ngak. Pertama apa? Ngomahi. 5 ngak Ngomahi, ngingoni. Nombor 3 tak boleh kuat, ngeloni. Ngayomi. Pertama, lelaki kena ngomahi. Dah berumah tangga, tuan-tuan, dia kena buatkan rumah. Takkan dah berumah tangga nak duduk bawah jambatan Pak Yani tu yang 2 tu. Siang kan? Buat rumah lah ikut kemampuan. Yang kedua, ngingoni. Orang lelaki kena beri nafkah zahir. Makan, minumnya, bedaknya. Ini suruh isinya wang ni tak pernah beli bedak. Gimana? Ya? Nombor 3, orang lelaki kena ngeloni. Ngeloni ni nafkah batin. Tapi jangan balik dulu, Pak Isyak lah nanti. Ya? Ngeloni. Itu penting lah. Yang keempat, ngayami. Ngayami, tuan-tuan, orang lelaki ni kena beri kedamaian. Ini ibadah, tuan-tuan. Kadang-kadang kita ni dah tua-tua diberilah kedamaian, terutamanya dengan isi kita. Pergi kebun, betik kelapa sawit, kebetulan dekat tepi parit tu ada pisang kapas masak. Kita buat baliklah standan pisang kapas yang ni buatkan kuih cekodok, nanti lepas asar kita makan sama-sama. Dah lepas asar balik surau, isinya pun bawa kopi kepres karo cekodok. Bang, ni cekodoknya. Kita pun baca doa, yuk makan sama-sama. Kita ambil bismillahirrahmanirrahim makan. Ya Allah, sedap betul lah yang ni buat cengkudu. Lembut betul. Sesuai dengan abang tadi gigi. Wah, sedapnya. Makan telap-telap gitu. Agak-agak isi kita lega. Suka tak dia? Tenang, hatinya damai. Percayalah, tiap-tiap hari dia buat cengkudu. Iya. Tiap-tiap hari buat cengkudu. Tapi kalau kita cakap, apa buat jemput-jemput, watos. Kena dibalikan anjing-anjingnya mati. Contoh. Agak macam mana hati dia? Punah. Mengkel tu ya. Berilah kedamaian. Itu dia antaranya. Dan yang kelima, ngayomi. Ini orang lelaki, tuan-tuan. Orang lelaki kena beri apa ni? Memberi ilmu, mendidik isterinya. Itu tanggungjawab kita. Tuan pernah semak bacaan solat isteri kita? Pernah? Tahiyat dia macam mana, doa kunut macam mana. Pernah? Contoh pernah lah, saya belum lagi. Kalau seorang pun tak boleh, payah nak tambah lagi tuan-tuan. Ya, mandi wajibnya pernah tanya. Ya, pandai-pandai tak sih? Kena tanya. Kalau kita tak pandai nak ngajar, benarkanlah isi kita pergi belajar. Itu, lelaki ada 5 ngah. Ya. Kalau perempuan tak payah kita, tak ada hubungan kan. Okey, saya balik semula lah tadi. Ya, jadi suara yang disukai Allah adalah suara orang yang membaca Al-Quran. Ya. Yang ketiga, suara yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, wasautul ladzina yastaghfiru bil ashar, yaitu suara orang yang beristighfar pada waktu sahur. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, beristighfar ni bukanlah tak semestinya waktu sahur, bila-bila kita disuruh istighfar. Tapi waktu sahur itu adalah waktu yang terbaik.
Bukan setakat dalam hadis saja. Tuan-tuan nanti kalau ada sempat kat rumah, ya neng rumah ada gawe apa, gawe wong loro, ya. Nulak TV, nulak TV, ora iso turu, melak-melek, melak-melek, ora iso turu. Muka Quran surah Az-Zariyat ayat 17 dan 18. Allah Ta'ala telah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kanu qalilan minal laili ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfirun. Mereka itu tidurnya sedikit sekali di waktu malam dan menjelang waktu sahur mereka memohon ampun. Kalau boleh tuan-tuan, saya dah dapat terasa lah. Ya, dapat terasa sekarang ni umur dah 40 lebih ni tak macam umur 20-30. Ya. Umur 20-30 dulu, wah awak keselapan tenang. Wah ya, wang umai neblek pun wis ngantuk wis turu ae. Tapi umur 40 lebih ni tuan-tuan hadirin hadirat, ya Allah. Cepat sadar. Lagi-lagi dah sakit ke apa, tiba-tiba cerok itu. Wah tertangi tuan-tuan ya. Jadi tuan-tuan, kalau boleh kita tidur awal, bangun awal. Pukul 4 kita bangun cantik lah. Kalau pukul 4 tak boleh, pukul 5 lah paling lambat pun. Tapi jangan pukul 5 bangun alam kondisi lah. Subuhi 5.45. Biasanya kalau dah kondisi, biasanya lah tangin 6.30 tu. Kira untung tuan-tuan. Tuan-tuan, kalau boleh kita bangun ni sebaik-baiknya duduk dulu dalam kitab Bidayatul Hidayah yang disusun oleh yang ditulis oleh Al-Imam Ghazali rahimahullahu taala. Kalau boleh kita bangun, sebut dulu alhamdulillah. Paling malam pun sebut alhamdulillah lah tuan-tuan. Kalau sebut alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusur, baca surah Al-Imran yang akhir 10, oh lagi jempol lah tuan-tuan. Jangan kita bangun terus bangun, lepas tu melihat, aduh awak epoi, sarah tugel makmu. Kadang-kadang nyambat kui pula. Kadang-kadang anak kita bangun bukan apa, gua sebut alhamdulillah. Tengok handsetnya dulu yang pertama. Sebut alhamdulillah. Bersyukur kepada Allah kerana kita masih lagi bernyawa. Apabila kita masih hidup, berpeluang lagi nak bertaubat. Berpeluang lagi untuk beribadah. Rupa-rupanya kalau kita nak tidur ni, diceritakan Iblis ikat dekat tengkuk kita 3 ikatan. Sebab tu kadang-kadang kalau bangun malam, nak bangun, nak tahajud, ya Allah, berat betul tak ya? Ya? Memang berat tak ya? Jadi kita bangun, ikatan tersebut pertama terbuka kalau kita menyebut tahmid, alhamdulillah. Iblis paling tak suka loh. Kok tangi kok bocor alhamdulillah. Tapi nek tangi, aduh loroi awak suka tenan dia. Dia tak sebut alhamdulillah. Dan yang keduanya, terurai ikatannya kalau dia ambil wuduk. Terurai akad ikatannya. Lepas tu dah ambil wuduk, minta-minta lah dia tidur. Rupa-rupanya unak-unuk. Bentang sejadah kok mendirikan solat. Wah, lagi pras iblis tu. Lagi pras. Dah azan azan dulu kita sambung 10 minit lepas ni baru kita tutup. Nanti Allahu Akbar.
لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم بهذه دعوة تامة وصلاة القائمة سيدنا محمد رسول الله عالية رفيعة ومعصومكم محمود الذي وعده إنك لتلقى الميعاد رب في والدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi 3 amalan tadi, bangun jangan lupa sebut alhamdulillah. Dari kesihatannya pun bagus tuan-tuan. Kita kalau bangun tidur bagus duduk dulu, sebut alhamdulillah, bacalah selawat ataupun zikir-zikir yang lain, setidak-tidaknya dalam 1 minit baru kita bangunlah. Ya, jadi dari segi kesehatannya pun oksigen kita pun dah stabil, dah naik kepala, barulah kita bangun. Kadang-kadang orang banyak jatuh bilik air ni, dia bangun tidur dia terus bangun. Lagi-lagi ada darah tinggi, gentayangan pula. Tu kadang dia duduk dulu, baca selawat banyak-banyak, agak dah 1 minit barulah bangun. Kemudian ambil wuduk, kemudian solat. Maka iblis akan peras betul. 3 ikatan tu akan terbuka. Maka aku sukar untuk menggoda hamba Allah itu, hamba Allah ini sampai hari berikutnya. Hari berikutnya dibuat lagi, maka dia sukar. Ya, itu dinyatakan dalam Nasayul Ibad, seorang pendeta Yahudi yang bernama Al-Ahbar, dia masuk Islam dalam zaman pemerintahan Khulafa Ar-Rasyidin, Amirul Mukminin Sayyidina Umar Al-Khattab. Dia masuk Islam, pendeta Yahudi ni. Dia masuk Islam, dia bagi nasihat, benteng orang Islam ni daripada pertahanan syaitan, ya, musuh yang nyata dan musuh tak nyata. Pertama, masjid. Kedua, zikir. Ketiga, membaca Al-Quran. Al-Quran itu sebagai panduan hidup. Dan sebagai penangkis balak, di antaranya masjid dan surau diimarahkan, dimakmurkan oleh Allah. Itu di antara penangkis balak dalam sesuatu masyarakat. Yang keduanya, berkasih sayang di antara manusia kerana Allah. Itu juga penangkis balak. Yang ketiganya, beristighfar pada waktu sahur. Kena dengan hadis tadi ni yang saya sebut. Jadi tuan-tuan, kita kalau boleh tuan-tuan dah tua-tua ni, tuan-tuan memanglah dah ahli tahajud, ahli witir, ya. Termasuk kita ni lah tuan, saya yang utamanya. Setidak-tidaknya kita tuan-tuan buatlah solat sunat tahajud. Tak dapat banyak rakaat pun, dapat 2 rakaat pun, alhamdulillah. Kalau kita contohnya memang jarang bangun malam, payah nak bangun malam, kadang-kadang boleh kita sembahyang witir lepas isyak. Tapi syaratnya lepas isyak, jangan lepas maghrib, ya. Lepas solat pada isyak, kita buat sembahyang biasanya sunat badiah. Kalau boleh lepas isyak buatlah 4 rakaat, ya. Kalau malah buat 2 rakaat lah. Kalau 4 rakaat tu lagi besar ganjarannya. Sumpama dapat ganjaran malam Lailatul Qadar. Lepas tu boleh sembahyang sunat witir. Sebaik-baiknya buat 3 rakaat lah. 2 permulaan 1, 3 rakaat. Ya, maksudnya 2 salam lah. Tapi kalau malam kita boleh bangun, boleh buat sembahyang hajat, ya, sembahyang tahajud, sembahyang sunat taubat, tapi witirnya tak perlu dibuat 2 kali. Jadi tuan-tuan, dah contoh dah witir kok masanya masih pukul 5. Jadi waktu subuh 5.45. Itu waktu macam waktu sahur kan. Itu waktu terbaik kita banyakkan istighfar. Ya, sambil ngeletak, dorong-dorong ngono, arep lunga surau, ngono ning surau, ya. Tak sambil ngurut istighfar. Itu waktu terbaik banyakkan istighfar. Astaghfirullahalazim li wali walidayya wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum
wal amwat. Ulang lagi. Astaghfirullahalazim li wa li walidayya wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Kalau panjang sangat ni astaghfirullahalazim aja. Ya, kita minta ampun diri kita, ibu bapa kita sekalian, muslimin muslimat, mukminin mukminat, sama ada yang masih hidup maupun yang telah meninggal dunia. Lagi-lagi untuk mak bapak kita. Dinaikkan darjat mak bapak kita kalau kita minta pengampunan bagi mereka. Itu ya. Jadi banyakkan istighfar. Suara-suara istighfar itu adalah disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan, dalam ayat Al-Quran surah Ar-Ra'd ayat 28 yang boleh menenangkan hati kita. Contohnya kita diuji dengan kesakitan, ya, wabak contohnya, minta-minta ya Allah dijauhkan. Untuk menenangkan hati kita, kita ambil dari pengajaran Al-Quran ni, allazina amanu wa tasma'inu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tasma'inul qulub. Orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tentram. Hati kita jadi tentram ni dengan apa? Mengingati Allah kita akan tentram. Ingatlah, hanya dengan mengingati Allah lah hati kita akan menjadi tentram. Bukan kita minum air daun ketum, campur pereka, campur tumbuk apa ubat nyamuk, bukan kita naik motor laju-laju, apa minta ganja atau sebagainya, bukan. Tentang banyakkan berzikir. Cuma kalau kita baru latih-latih nak berzikir ni, ya, kata guru saya, cabut 3 paku dalam diri kita. Kalau tak memang kejap aja. Kejap aja ngelenyap. Tapi nak duduk cerita apa tu, kekasihku bodyguard tu, ya. Kita tengok juga kadang-kadang. Oh, melek ke hero ni handsome kok. Kaya aku juga itu. Dia seorang tu. Tapi nak istighfar tak betul caranya, bisa belajar. Lenyap 3 kali aje lah tuan-tuan. Ya, tidur tuan-tuan. Pertama, paku di dada kena cabut. Maksudnya kita zikir ni kalau boleh menghayati. Sebut la ilaha illallah. La ilaha illallah. Gerakkan badan sikit pun tak apa. La ilaha illallah. Ya. Yang kedua, cabut dekat jari kita. Kita bilang. Contoh istighfar tadi bilang. Gunakan ruas jari tak, gunakan tasbih tak apa. Ruas jari ni pun besok menjadi apa? Menjadi saksi besok dekat akhirat kelak jari kita ni. Sebab itu orang yang guna tasbih ni, dulu ada tasbih masa isteri Rasulullah apa, Juwariyah bin Al-Haris tu, tasbihnya bukan panjang itu, dia sebiji. Pakai biji kurma, pakai batu. La ilaha illallah, ambil salah. La ilaha illallah satu. La ilaha illallah satu. La ilaha illallah satu. Anaknya agak dia ambil tapi kok banyak lagi. Ya, itu. Tapi apabila dalam zaman tak silap saya Hasan Al-Basri, ya, tabi'in, dia dibuat macam sampai sekarang itulah, dalam bentuk apa tu, bentuk tasbih mengantai. Sebab tu kadang-kadang orang yang zikir tu dia kadang-kadang tak guna bilang, digerak-gerak. Kalau berhenti tu kadang-kadang menandakan hanyutlah dia tu. Ya, dia berhenti tu macam lalai lah. Dia ada tadi bilang, kalau dia berhenti tu menandakan hatinya tak. Ya, jadi satu, pertama hati kita, kedua dekat jari kita, yang ketiga cabut dekat lidah kita. Kalau boleh kita masih belajar ni, bukan maksud saya bukan zikir sir lah, ya. Sebut la astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tapi kalau kita diam, astagfirullah 3 kali merem tak ya. 3 tak boleh. Tapi kalau dah biasa tak jadi masalah. Kalau baru-baru memanglah tuan-tuan. Jadi hadirin hadirat yang dirahmati Allah, ya. Jadi kalau kita menghadapi kesulitan tadi, yang pertama, percayalah, banyakkanlah istighfar, ya. Man lazima istighfar ja'alallahu lahu min kulli daikin makhraja wa min kulli hammin faraja wa rizqu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang melazimi istighfar, Allah Taala menjadikan untuknya bagi setiap kesibukan itu jalan keluar, setiap kebimbangan itu kelapangan, dan Allah Taala memberikan rezeki yang tak disangka. Kalau tuan-tuan ada menghadapi kesulitan, kesempitan ekonomi, di samping kita berusaha, banyakkan istighfar. Yang keduanya, banyakkan selawat. Orang yang paling hampir dengan Rasulullah besok siapa? Orang yang dalam masa hidupnya banyak berselawat. Lagi-lagi kalau hari Jumaat, memang ada hadisnya yang khusus pada hari Jumaat, lagi kita gandakan, ya,
Hari Jumaat ini kita lagi-lagi banyakkan kita selawat, kerana selawat kita dipersembahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya rasa setakat itu saja yang saya dapat sampaikan. Kalau ada silap dan salah harap dapat dimaafkan, dan mudah-mudahan kita dapat dijumpakan lagi pada pertemuan yang akan datang insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu Muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tawfaqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ati Muhammadan wasilah waj'al fil mustafina mahabbata wa fil alamin darajata wa fil muqarrabina syarah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Dan ini saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi